Mulai daripada atas bahu ni, tolak sebelah-sebelah sini. Okay. Lebar mulut kiri dulu. Dalamnya kanan sebab kiri sebelah kiri jantung. Okay. Kalau kau senang, balik sini kanan dulu. Sebelah kiri kanan. Buat 7 kali. 7 kali. Okey, 1 selesai. Step kedua, tulang belakang ni buat. Okey. Kedua Okey. 7. Ketiga, tekan ni. Biasa kalau orang batuk, dia ni sakit dari sini. Terus naik ke atas. Okey. Okey. Okey, sini. Tekan dengan ujung tangan ni, tapak tangan ni. Terus tolak ke dalam. Lepas tu, masa dalam ni, ujung jari. Okey, saya ambil habis ke depan pula. Okey, cut. Belakang dah selesai. Belakang satu lagi. Okey, kita sambung pula. Sekejap, salaman. Okey, depan dah. Sekarang kat depan. Okey, sekarang duduk depan ni, tolak terus naik dada sampai sini. Sampai ke atas. Belakang, depan, terus naik ke atas. Okey, ini step ketiga ya. Step keempat. Nampak, teman. Okey, ambil minyak letak kat ni. Tu. Silang. Dia leher dia tu. Leher. Kerongkong, sini otot, cari lorong sini. Bawa ke situ. Ni kalau kahar. Cekik terus tak ya? Cekik terus, boleh kau cekik. Yang mati anak mati. Tidur. Okey. Okey, cut. Potong, ambil di belakang lagi last. Okey, last. Okey, on. Lepas tu last. Naik atas. Tu bawah. Okey, ni ada otot terus sini tulang. Ambil tepi tulang sampai ke atas tengkuk, turun bawah. Sini ada celah-celah otot antara otot ni, atau urat merih. Macam tu. Okey.